Hello, Lagafer, Dinini, Gubun Munse, Gadan, PDO, Gasikubu, Borai Hogranai Tabai. Ang Santam Sambrisha Women, PDO, Labia, Mane, Razayabu, Gogamun, and Lilums Adamun alike. Mane, PDO, Gibanai to a him another. Da Lums and Ahambai, Lums and Ahambai, Nalai, Dini, PDO, Kubani, Nizabai. That is a Mickey Jan, within a Mickey Bitty. Mickey's on Nanny doesn't never back. Sammy, I have been alive, put the elegant in a Mickey Banani has on it. Mickey, Mickey, you come on a Sansubini, Sammy, and come this on the sea. A few minutes later. I'm coming, Chris. I'm coming. I'm coming. I'm coming. Dinyara sumbar barai na, dini sumbar barai orang sana siapa saya na, ni orang istaye, makanya siapa lah sehir ini, kau bersaya ini, siapa barai ke tip angkat silun alai, ta phaza ini, alu de nursing phaza ini, nursing kain ini yang bahero. Dini sandung. Mazang dung dung, maya ring biat baroka. Bar tu bis, bar tu lukur mazang fajar di sini betul. Siapa? Ini singa. Singa mana? Singa tanai kacau nene. Si bos tayau nene hidar eh, alu bu hidar ini kau ini singa. Ini nene dongo pangsi, si pisa. Kena kalah si, malin aku dong ada, malin tu kalah. Mungkin kena kalah si, eser ini. Aku susu tak kena lagi, eser ni. Bila itu lu kalah si? Nee, alu apa ni? Siapa alu? Bostel pun aibeh. Tapi okamun nanai, okah apa itu nai? Isan isya, okamun nanai geran geran kili nanai bar pinde. Naga pasai biwaran gaya man. Man pilih bar rumah singa, hasil orang ini sila. Tender sih kebasirnya langsir, bayu langsir. 2 hours later. Langsung perbaharu kerbau ini rasa ya, baharu gelinen, baharu gelinen kan, tawar sama cari ke baharu. Bohun masih mana bohun dia ni, baharu bohun dia. Jadi dia lulus itu kaki orang naik, mula itu dia jadi dia kaki dia. Rasa? Aku dah nak apa? Aku dah nak. Rasa dia lebih dong ini lagi kerja. Ia rasa ni lagi. Ini sih rasa. Rasa? Hari ini nak apa? Hari ini nak. Puru monu kau selagi puru sih, saya kan mau bayi bina ni. Cepat sih nak. Lagu segan ni bukan, segan lagu ni ya. Lagu macam kaki ni, kau tak makan lagi lepas ini rasa. Tepat.
আর ইউগিল লাইনছে রাজা बिदिब्ला लोगोफोर दिनैनि भिडिअखौ बेखिनियावनो दोनथ'नाय जाबाय भिडिअखौ मोजां मोनदोब्ला लाइक खालामदो आरो चेनेलखौ अन्नानै साबस्क्राइब खालामना हो बाय नों गेलेनो नाङा बाबा फै ओंखार ओंखार दे गासै ओंखार या खारनाङा खारनाङा बाबा आं गोलैयो आदां आदां